Okay, Assalamualaikum, good afternoon. Boleh dengar tak saya punya suara? Boleh, boleh ada. Okay, so hari ni macam saya cakap kita nak discuss uh, chapter 2. So apa yang kita discuss hari ni, dia akan cover keseluruhan chapter 2. Uh, so saya nak start dengan soalan yang pertama. Soalan ni saya dah bagi dekat grup tadi. Uh, okay, baca dulu soalan masing-masing. Itulah kelas intensif sangat. Hari ni ni ada empat orang eh. Lima. Lima. Okay soalan ni dia kata uh, manager, the manager of a vehicle company. So dia uh, manager sebuah syarikat kenderaan. So, it's testing two brands of radial tires. So, dia nak test dua jenis tire. And assign one tire of each brand at random to the two rear wheels uh, of eight cars and run the car until the tires wear out. Maknanya, dekat satu biji kereta tu, dekat rear ni saya tak ingat depan ke belakang. Saya rasa rear ni belakang. So, dekat tire belakang tu, dia letak satu tire type brand uh, satu, satu lagi tire brand dua. Okay, and then uh, kereta tu, Uh, dia run until the tyres wear out. So macam mana tahap tyres wear out tu dia tak mention kat sini. Okay, kemudian uh, jarak yang dia lalu uh, sampaikan tyre tu dah wear out tu dia record. So ni kita ada lapan kereta yang berbeza. So daripada lapan kereta tu uh, kita tengok berapa ratus ribu kilometer dia boleh lari uh, pakai tyre brand satu and tyre brand dua. So kalau tengok ni adalah dua population. Uh, ialah population so soalan dia kat sini dia kata dia first kali bila kita tengok soalan confidence interval kita nak tengok soalan ni dia nak confidence interval of apa so kalau tengok case ni dia kata find a 94% confidence interval to estimate the mean difference ha, so keyword dia kat sini adalah mean difference in distance travel for both brands of tyres sekarang kita ada dua population kita ada dua mean so katakanlah ni adalah mu1 so ni adalah mu2 ha, kalau ingat lecture sebelum ni saya ada cakap bila um, beza antara mu1 dengan mu2, dia ada dua jenis. Uh, saya tambah satu paper kat sini. So, kalau melibatkan uh, two population mean. Two population mean. So, dia ada dua situasi. So, situasi pertama adalah kita panggil dia sebagai independent case. Satu lagi adalah dependent. Ada siapa-siapa ingat tak apa beza antara independent dengan dependent? Ada siapa-siapa ingat beza antara independent dengan dependent ke dah tak ingat lah? Kalau tak ingat nak cerita, kalau dah ingat tak nak cerita lah. Apa beza kalau dia adalah independent? Tak apa yang ingat lah. Tak ingat lah cipada. Okay. So apa beza antara independent dengan dependent ni? Dua-dua uh, ni dia melibatkan kita ada dua min. Kita ada mu1, mu2. Okay. Independent ni dia daripada dua uh, population yang berbeza. Dia ada dua data tapi data kita ni datang daripada dua population yang berbeza. Okay. Contohnya kalau UMP kita ada dua campus kan. Gambang dengan pekan. So katakanlah saya nak tengok uh, so average CGPA eh uh, bukan average difference in CGPA for you students in Pekan and Gambang. Pekan and Gambang. So apa yang berlaku adalah saya kena kutip dua set data. Satu daripada student di Pekan. Okay, satu lagi daripada student di Gambang. So saya pun ambil lah. Okay, apa dia punya GPA orang ni. Berapa GPA dia orang ni. Berapa GPA dia and so on. And saya buat benda yang sama untuk student di Pekan. So Dr. untuk Case macam. Doktor ada present apa-apa? Saya tak nampak apa-apa. Ke memang tak ada. Orang lain nampak tak? Tak nampak, juga. Ha. tak ada presentation ni. saya dah share screen tadi. Da Tok. dah. sekarang nampak dah. Ah sekarang keluar kan. Okey, nampak dah. Okey. Ha, ah, okey. Okay. Ada yang cerita tadi. Uh, ha. so sekarang kita ada dua population, satu population student di Pekan, satu population student di Gambang. So kita ambil data. So Pekan dengan Gambang ni data daripada student kat Gambang dengan Pekan ni dia adalah independent. Dia tak ada kaitan antara satu sama lain. So untuk kes ni kita panggil dia sebagai independent case. Uh, ha, ni beza antara mean tapi dia case independent. Okay, satu tu yang pertama. So case yang dependent ni pula, apa beza case yang dependent? Okay, contoh je, kalau tengok sekarang, uh, saya ada bagi example yang sama uh, Saya sembilu lepas uh, Kalau kita tengok dekat Instagram sekarang Ramai yang buat jadi diet coach okay, Katakanlah saya buat satu program diet coach okay, Bila kita cerita pasal diet ni uh, Katalah saya ambil 5 sampel So ni orang yang pertama, orang yang kedua Orang yang ketiga, orang yang keempat, orang yang kelima So macam mana saya nak ukur Keberkesanan diet tu, uh, saya kena ambil Dia punya berat, so berat dia Sebelum dengan berat selepas Before dengan after. Saya pun lah. So apa berat dia sebelum, apa berat dia selepas. Okay untuk kes yang ni, apa yang berlaku adalah saya ada dua data. Tapi data tu daripada orang yang sama. Daripada orang yang sama, saya ambil data dia sebelum dengan selepas. Orang yang kedua, kita pun ambil dua data sebelum dengan selepas. Okay untuk kes macam ni, kita panggil dia sebagai dependent. Uh, ni adalah case dependent. Sebab daripada orang yang sama, daripada benda yang sama, kita ambil data dua kali. So tu masuk dalam kategori dependent. Kalau dia, case uh, macam kat atas ni, satu data daripada orang pekan, satu data daripada orang gambang. Ni kita panggil dia sebagai case independent. Uh, tu adalah beza independent dengan dependent. Dan cara kita deal dengan case um, ni pun dia adalah berbeza. Okay, kalau tengok case yang kita ada ni, yang kita pasal kereta tadi uh, ni. Ni case independent ke dependent? Rasa-rasa bila tengok data tu Dependent ha, Betul, ni adalah case dependent Kenapa dia adalah case dependent? Sebab daripada kereta yang sama Kita ambil data dia dua kali Sekali data bila uh, dia pakai brand satu Sekali lagi data bila dia pakai brand dua ha, So untuk case yang macam ni kita panggil dia sebagai dependent okay, Macam mana kita nak tahu apa formula untuk case dependent? Okay, dekat ni adalah uh, statistical table. Saya nak tanya ada tak siapa-siapa kat dalam ni yang tak ada statistical table? Sebab kalau tak ada saya nak bagi tapi saya tak bagi yang full lah. Saya hanya boleh bagi apa-apa yang perlu dipakai untuk test sahaja. Ada tak siapa-siapa yang tak ada statistical table? Ke semua dah ada? Saya tak ada. Saya ada, tak ada Lepas tu macam belum. mana awak buat soalan kuis? Nah, belum buat ya. lagi. <laughs> belum buat lagi? Tak ada. Ah, tak tak pernah... ada, Ah ha, nanti saya hantar dekat grup siapa yang tak ada tu. Tapi dia bukan semualah, dia hanya keseluruhan Ayuh. yang sikit je, ada beberapa few pages yang pakai saja. Okey, untuk case uh, ni, okey untuk case dependent sample ni kita nak pakai formula dekat mana? Okey, kita pakai formula yang ni. Ha ni. So dia adalah ni confidence interval for mu, dia kat bawah ni, dia adalah uh, confidence interval for mu d. Ni kita panggil dia sebagai mean difference. Ha, sebab yang kita buat analisis, dia ke atas difference, ke atas beza. Ha, bukan ke atas mean tu, tapi beza antara mean. Okay, so apa yang berlaku dekat sini adalah, okay, macam mana kita tahu kita pakai uh, yang ni, salah satu hint dia, dia dah bagi ni, mean difference. So, bila soalan tu dia kata mean difference, dia refer kepada mu D. Ha, kalau kita tengok sampel ni tak boleh cerita dia adalah dependent sekalipun, ha, bila kita baca ayat tu, dia kata, oh, estimate the mean difference, patut dah ada idea. Oh, ni adalah dia cerita pasal mu D. Okay satu benda uh, yang pasal MU D ni macam mana kita nak kira dia adalah kita kena kira beza. Ah uh, D ni dia stand for difference. Ah uh, beza antara kedua-dua uh, kedua-dua data. Okey, setu so adalah maksud D mean difference tu. So, ah kita dah, saya saya dah, kita dah buat kan a ada ke? Saya rasa macam ada. Kita buat exercise ni minggu lepas kan. Ada siapa-siapa ingat tak kita buat apa minggu lepas? Tak silap kita dah buat dah asesan ni. Okey, uh, untuk difference ni apa yang berlaku adalah kita kena kira beza antara tayar satu dengan tayar dua. So, saya akan tambah satu lagi kolom kat bawah ni. So kolom ni dia stand for difference. Beza antara uh, brand satu dengan brand dua. Okay tapi kita kena baca soalan pula. Dia nak brand satu tolak brand dua. Okay sama ada dia satu tolak dua ataupun dua tolak satu. Macam mana kita nak tahu? Kita baca soalan. Tapi kat soalan ni dia tak ada mention. So dia kata for both brands of tyre saja. So bila dia tak ada mention dia nak yang mana dulu, automatically kita akan ambil yang atas tolak yang bawah. So untuk kes ni kita akan ambil satu tolak dua. Okay kita pun kira lah pakai calculator. So saya harap masing-masing ada calculator lah sebab saya tak ada calculator sekarang. Kita pun ambil lah 45 tolak 39. So berapa 45 tolak 39? So jawapan dia 6. Ha, kita tolak je lah. Kita ambil difference antara nah. kedua ni. Hmm. So kemudian kita ambil data yang kedua pun benda yang sama. 45 tolak 42 dapat 3. Yang ketiga pun 36 tolak 35 dapat 1. So 33 tolak 38 dapat negatif 5. Tak ada masalah. Kalau dia negatif, so kita letak negatif. Okay. So kalau dia kosong sekalipun, ha, letak dia nilai dia adalah sama dengan kosong. Okay. Kemudian 45 tolak 37 so ni dapat nilai 8. Hmm. Uh, 50 tolak 46 dapat nilai uh, nilai 4. Uh, Okey, yang 7 ni dapat nilai negatif uh, 1. Uh, last kali kita dapat nilai negatif 2. Uh, so bila 2. kita uh, bila kita nak masuk dalam kalkulator nanti, so kita tak kisah dah pasal nilai dekat atas dua ni. Uh, kita hanya akan ambil nilai ni saja. So nilai ni lah yang kita akan ambil masukkan dalam kalkulator. Okey, kemudian kita tengok pula formula dia. Mana formula dia tadi? Okey, formula dia ada tiga. Okay kalau ingat balik macam mana kita decide nak pakai formula rule dia sama macam yang dia untuk min. Ha, yang ni uh, kalau tuan-puan dah try buat uh, soalan quiz uh, patut dah tahulah macam mana nak pilih antara formula satu dua ataupun tiga. So dia punya konsep adalah sama juga untuk min difference macam mana kita pilih antara formula satu dua atau tiga. Okay katakanlah ni kita buat satu ni dua ni tiga. So bila kita pakai formula nombor satu So bila sigma diberi dalam soalan kita, okay, Tapi satu benda dalam sigma ni Bila kita tekan kalkulator Kalau benda tu sampel dia tak akan jadi sigma Memanglah kalkulator tu dia bagi sigma kan Tapi kalkulator tu dia tak tahu Benda tu population ke atau sampel Kita yang kena decide bila kita ambil uh, nilai tu Sama ada ni adalah patutnya jadi sampel Ataupun daripada population Sigma ni dia hanya diberi dalam soalan, dia ada dalam soalan tu, baru kita boleh pakai formula nombor satu. Kalau for, dalam tu dia bagi sampel, kita tak mungkin ada sigma. Sebab sigma ni adalah population uh, standard deviation. Uh, kalau untuk soalan yang saya bagi tu, saya rasa tak ada saya bagi sigma. So, soalan nombor dua tak silap. Yang yes, start calculation tu dalam tak ada sigma dia beri. So automatically kita tak boleh pakai formula yang pertama. Okay formula dengan kedua yang ketiga pula sebab kita tak kalau kita tidak ada nilai sigma so kita kena pakai nilai daripada sampel yang kita kira pakai calculator. Itu uh, tu adalah sampel. Sekejap ni ada orang masuk. Okay so uh, antara dua dengan tiga pula macam mana kita nak decide sama ada pakai dua ataupun tiga kita akan tengok sample size. Kalau sampel saiz kita lebih besar atau sama dengan 30 Dia sampel tu dikira sebagai besar Bila besar kita akan pakai Z distribution ha, Kena tengok dalam table tu kena tengok yang tempat Z distribution Tapi kata kalau dia, dia bagi dalam soalan tu Kita punya sampel saiz adalah lebih kecil daripada 30 So memang tak boleh pakai Z distribution Kita kena pakai T distribution tu beza dia Okay sekarang untuk kita punya uh, case ni So kita ada berapa? N ni adalah so sigma D memang dia tak bagi, dia tak cerita langsung pasal population dalam ni. Kalau dia setakat bagi data macam ni, automatically dia adalah sample. So semua ni dia adalah sample. Hmm. Okay, so bila dia adalah sample, automatically kita kena pakai SD. tak bolehlah pakai formula nombor satu. Yang kita tengok pula kita punya sample size berapa? Sample size kita adalah N sama dengan 8. So N sama dengan 8 ni kira kecil ke besar? Nak pakai formula nombor dua ke nak pakai formula nombor tiga untuk kes ni? Nombor tiga. Betul pakai formula nombor tiga sebabnya N sama 8 dia lebih kecil daripada 30. So, 30. Haa kena pakai formula yang ketiga. Okay copy. Okay letak dulu formula cik <coughs> siap, siap sebab kita nak tahu apa yang kita perlu. Okay, first kali yang kita perlu kalau tengok dekat sini adalah first kali kena cari uh, sigma body. So, apa dia sigma body tu? Dia adalah min. Sigma bar. So, tu adalah uh, simbol kepada min. Tapi dia nak uh, min of difference. Maknanya, uh, tuan-tuan masukkan regulator 6, 3, 1, negative 5, 8, 4, 1, negative 2. Uh, cari apa dia nilai min. Uh, boleh tak buat sekarang? Okay, cari apa dia nilai min. ni kena biasakan diri macam mana nak masukkan data tu. Okay, ada siapa-siapa dah dapat nilai min? 1.75 Betul. So nilai dia adalah 1.75. And selain min kita nak pakai juga nilai uh, standard deviation of difference. Standard deviation ni berapa? SD je SX kan kata. Ah, SX 4.3342. poin tiga tiga empat dua okey tu uh, S ke sigma ni S uh, aa tu saya dapat yeah. lain hmm oh dia tulis S ah uh, S S tapi dapat 4.3. poin tiga haa empat tiga tiga empat dua kalau sigma empat kosong lima empat tiga Eh macam terbalik. Tak yang mana satu sigma yang mana satu S ni simbol. Okey, hmm. apa kalkulator yang mana satu? Pakai kalkulator warna apa? Warna putih kita. Warna putih. Ha, warna putih. Tapi warna putih dia bagi sigma dengan S. Ah ha, ni kita kena tengok dekat S. S dia bagi ha, 4.3 something. Ha, 4.3342. Sebab saya dapat 4.05. 4.03. Oh. Tak ada ha, nak set ni dah... mana-mana lagi. <laughs> tak ada. Dia memang kita masukkan yeah. data sebab Min dah betul tadi. Bila kita masukkan hmm. data kita pun tekan option tu kan. Ah, ha Haa ha, pilih satu var dia akan keluar semua list. Okey kejap eh saya buka uh, dekat dua empat satu tiga. Kalau kan kereta tu. Ha oh, betul. betul. Dapat sama macam saya Uh, dan kan kita pilih ni kan. Kita akan pilih satu variable calculator ni. Uh, so kita akan pilih yang ni. Yang kat bawah ni. SX ni. Ah, ah uh, 4.33. 4.33.42. 4.33? Ah. Uh. Betul lah SX kan? Macam mana eh? Macam mana saya, <laughs> macam mana? <laughs> saya dapat 4 <part> <laughs> Tak ada orang dapat sama macam saya. 4.0543. Ah, uh, yang tu kan kita orang sigma. Ah, uh, sigma apa tu? Okay, jap Saya, saya kira lagi sekali. Hmm. Uh, dia SD. So, enam. Tiga, satu. Negatif lima, lapan. Empat, negatif satu, negatif dua. Tiga. Tiga Saya memang betul 6, 3, 1 betul dah negatif 5, 8, 4, 1, negatif 2 Tapi saya dapat 4.05 6 4.05 Sekejap saya kira kejap Saya kira kali kedua pun saya dapat tu Negatif lima Lapan empat Negatif satu, negatif dua hmm. Sudah Macam mana S dapat ni? Okey, 6, 3, 1. 5, 8, 4. Okey, tak apa. So, kita pakai uh, 4.3342. 4.3342. So, tu adalah kita punya SI. Betul lah tu sebabnya kalau dia bagi, -bagi dekat SX, maknanya betul. Uh, tu adalah nilai untuk sampel. Okay so bila kita dah ada uh, X bar Kita dah ada S N pun kita dah tahu So N kita sama dengan 8 Okay satu-satu lagi benda yang kita tak ada Adalah T alpha per 2 Nu Okay soalan ni Okay tengok dulu dia nak one sided ke Dia nak two sided Kalau dia kata nak two sided uh, Kita akan ambil yang ni So be apa beza one sided dan two sided Saya nak boleh kat ni uh, Supaya boleh jadi reference untuk quiz nanti Okay kalau soalan tu dia adalah one sided so alpha kita kita akan bahagi dengan dua kalau soalan sorry ni two sided ni two sided okey kalau soalan tu dia adalah one sided so alpha tu tak payah bahagi dua so instead kita akan pakai alpha sahaja so untuk case ni dia tak ada mention perkataan one sided so automatically dia adalah two sided so kita kena bahagi alpha dengan dua sama macam formula tu So kita boleh tulis kat sini, so T bagi okay, alfa per 2 okey sekarang boleh siapa-siapa bagi tahu saya apa nilai alfa apa nilai alfa kita untuk kes ni kalau kita ada 94% confidence interval nilai alfa sama dengan berapa korang ingat? Ada orang ada attempt kuis yang tahu. 0.06? Ah, kosong kosong poin kosong betul. Dia satu tolak alfa adalah nilai kat ni. Kosong poin sembilan empat ni. Kosong sembilan persen ni kalau kita tukar dia dalam bentuk perpuluhan dia adalah kosong poin sembilan empat. So alfa adalah sama dengan satu tolak kosong poin sembilan empat So nilai dia adalah 0.06. So untuk kes ni alpha kena bahagi dengan 2. So bila kita bahagi dengan 2 dia akan jadi 0.03. Okay kemudian ada new. Macam mana kita nak tahu apa nilai new? Okay tengok dekat formula tu. Okay dekat formula sebelah dia tu dia dah bagi tahu. So apa dia new? New adalah sama dengan n tolak 1. So untuk kes kita ni n sama dengan 8. So apa dia nilai new? So new kita adalah 8 tolak 1 nilai dia adalah sama dengan 7 kita pun tengoklah dalam table. Dalam table T0.037, ada siapa tahu apa nilai T0.037? Ah ha, tengok dalam table nilai dia berapa? Zaidi kat mana Encik Zaidi? Berangin sangat putih ni. Kan? Okay, kalau kita tengok table ni, okay, dia dekat buku surat berapa? Ha, okay, nilai T dia 2.2409 kata. Ha, betul, 2.2409. Kat mana kita nak tengok? Ni kita tengok dekat page 37. So T0.03 kita tengok kat sini. Okay, 7 dekat mana 7 ha, dekat sini? So, kita tengok dekat mana dia silang. So, yang bersilang adalah nilai dekat sini 2.2409. Kita pun tulis lah. Okay, dia adalah 2.2409. Sekejap, ada orang nak masuk. Okay. So, kita dah ada semua nilai. Automatically, kita boleh pakai formula. So, kita pun ganti je masuk dalam formula. So, X body dia adalah sama dengan 1.75. So, saya, dia sebenarnya dia ada dua operation kan. Satu tolak, satu lagi tambah. Tolak untuk lower bound tambah untuk apa bound. Tapi saya jenis yang malas. Okay instead of tulis satu tolak satu tambah, saya tulis je dua dia adalah satu tambah tambah tolak tu maknanya dua-dua operation lah. Okay satu lagi tambah satu lagi tolak. Okay uh, kemudian kita kena masukkan T. So T nilai dia dua dua empat kosong sembilan. So darab dengan SD. So empat tiga tiga empat dua bahagi dengan square root lapan. Okay. So macam saya cakap tadi, so bila kita nak kira pakai calculator, yang belakang, so kita kena tolak. Aa, yang value dekat depan, kita kena tambah. And sebenarnya calculator tu, kita tak payah masukkan dia dua kali. So bila dah ambil dah value yang tolak, dah salin, aa, pergi balik dekat screen tu, aa, pakai arrow, anak panah kiri ke kanan tu, aa, pergi dekat tolak tu, delete, tukar dia sebagai tambah, aa, terus tekan calculator. So tak payah dua kali nak masukkan nilai yang sama jadi okay, so berapa ni apa nilai kita punya upper bound so yang kat depan kat belakang tu lower bound so kita panggil dia sebagai lower bound Ya yeah, ada siapa-siapa dah dapat nilai? Low bang. Kalau nak masukkan sekali dalam kalkulator, yang kat belakang ni letak kurungan. 1.75 tolak letak dalam kurungan, uh, tulis semua tu 2.2409 darab bahagi dengan square root 8. Kalau tak nanti nilai dia jadi salah. yang ni tolak atau ha, Ah, yang belakang tolak. Yang depan tambah. Tolak saya dapat negatif satu. enam lapan tiga lapan. negatif satu. enam lapan tiga lapan. Kalau tambah? Tambah lima. point satu lapan tiga sembilan. Okay, 5.1839 ni ha, adalah kita punya lower bound dengan upper bound. Okay confidence interval ni satu benda pasal dia adalah kita kena letak unit dia. Ha, tak boleh tinggal macam ni je tapi kita kena letak unit. Kita tengoklah soalan ni negative ha, 1.68 dengan 5.18 ni unit dia apa? Ha, tengok balik soalan. So dia kata kat sini kita nak cari distance kan. So dia adalah distance in thousand kilometers. So sebenarnya dia bukan 5.18 dia adalah 5.18 Thousand kilometer, ribu kilometer. So kita betul-betul lah kat sebelah dia. So unit dia adalah thousands kilometers. Okay settle. Ni je yang kita nak. So dapat cari ni. Aa, dapat satu markah dekat sini. Yang ni dapat lagi satu markah. So pakai formula yang betul. Dapat lagi satu markah. Aa, dapat betul lower dengan upper bound. Dapat lagi dua markah. So basically jawab macam ni je. Terus dapat lima markah. Hmm. Tapi itulah dia punya challenge dia adalah untuk baca soalan, kena identify soalan ni dia nak apa. Sebab kita ada sangat banyak case untuk chapter 2. Okay, kemudian soalan seterusnya dia kata, so calculate the estimation error made uh, in the estimation made in 2. Okay, macam mana kita nak kira estimation error? Okay, dia ada formula dia. Okay, estimation error kita ni adalah, uh, saya tulis kat sini, so estimation error E. Adalah sama dengan uh, width. Okay. So dia adalah uh, sama dengan kita punya width. Uh, width tu, eh bukan dia, dua kali estimation error. Sekejap saya tulis balik formula ni. Okay, interval width. Interval width tu maksudnya luas kita punya confidence interval tu adalah sama dengan dua kali error. So kalau kita nak cari error, so error adalah sama dengan interval width so bahagi dengan dua. Okay macam mana kita nak kira interval width? Okay katakanlah kita ada dalam bentuk general formula lower bound kita A, upper bound kita B. So bila kita nak kira dia punya luas, width dia, So width dia adalah sama dengan B tolak A. So bila kita kira B tolak dengan nilai A, so kita dapat luas dia adalah sama dengan berapa untuk kita punya confidence interval. Okay sekarang kita dah dapat nilai dah. So mana kita punya A ni kat depan ni adalah A, kat belakang adalah B. So kita pun apply je balik formula. So dia B tolak A 5.1839 tolak. Nah, ha, dia ada negatif, negatif tu pun masuk sama. Tolak negatif 1.6838 so bahagi dengan 2. So kita pun tekan dekat kereta. So dapatlah nilai seberapa. So, so untuk case ni uh, saya dah kira siap-siap akan dapat 3.4339. Tu adalah kita punya error. And of course dia ada unit. Ayuh, apa dia unit dia? Dia bukan 3 je tapi dia adalah 3000 kilometer. Thousand of kilometers. Ha, tu adalah jawapan dia. So kalau dia suruh cari error. So kita kena cari width. So bahagikan nilai tu dengan 2. Ha, tu adalah macam mana nak kira estimation error. Bila kita ada confidence interval. Okay, itu soalan yang pertama, settle. Okay, kemudian kita nak move on to soalan yang kedua pula. Okay, soalan yang kedua ni, so dia kata the length of a steel bar, so panjang steel bar, was affected by the heat treatment technique. So there are two heat treatment techniques. Sekarang ada dua heat treatment technique, uh, which are treatment one and treatment two so kita namakan dia sebagai treatment 1 and treatment 2 so the length of each steel of steel bar based on these two treatment was recorded in table 2 so sekarang kita ada dua treatment yang berbeza so daripada kedua-dua treatment ni kita ukur apa uh, length of steel bar Okay, ni pun sama juga kita ada dua population uh, Okay, first kali Uh, dia tak tanya lagi confidence interval apa-apa. So kita baca dulu soalan pertama. So dia kata identify the variable. Uh, ni soalan ni yang sangat common. So bila dia bagi soalan, dia suruh kita identify. What? Identify the variable. So apa dia variable? So variable ni adalah what do we study. So bila kita kutip data, data apa yang kita kutip? Uh, data yang kita kutip tu adalah kita punya variable. So untuk case ni, apa kita punya variable? Ada siapa-siapa boleh bagi tahu saya? Siapa kita boleh garba untuk kes ni? Data apa yang kita kutip? Data apa yang kita tulis kat sini ni? Yang kita record ni? Treatment satu, treatment dua? Ah tu treatment. Ah ni data apa yang kita record? Data tu datang dia dari daripada treatment satu, datang daripada treatment dua. Uh, length, length of stay Leng. Ah, betul. Yang kita lang. record tu adalah uh, Leng of steel bar. What data do we record? Uh. Okay, so case ni adalah length of steel bar. Okay, kemudian kat bawah ni tanya lagi. So find the mean and standard deviation for both treatments. So maknanya untuk case ni, uh, kita ada dua population yang berbeza. Treatment 1, treatment 2. So kita kena cari dua-dua. So untuk treatment satu, untuk treatment dua, rasa macam tak muat tulis kat sini. Saya tulis kat tepi ni. So untuk treatment satu dengan treatment dua, so each untuk setiap ni, so kita kena cari apa dia nilai X bar, so apa dia nilai standard deviation. Sebab dia adalah sample, ada ha, dekat soalan ni dia tak ada mention apa-apa pasal population tapi dia bagi data terus macam ni automatically kita tahu dia adalah daripada sample. Melainkan dia kata kat atas tu oh population ni benda ni adalah daripada population baru dia daripada population. Tapi kalau dia tak mention apa-apa automatically data ni sebenarnya dia adalah sample. Ha, so untuk kes ni ha, kena carilah so apa dia nilai X bar dengan S untuk setiap treatment. Okay, saya tolong kira untuk treatment 2 Okey, tuan puan bagi tahu saya so apa x bar dengan s untuk treatment satu. Okey, masukkan dalam uh, calculator untuk treatment satu. Untuk treatment dua sepatutnya dia dapat x bar ni 152.8. So standard deviation dia 26162. Sekarang apa dia value dia untuk treatment satu? Nombor yang keluar dua kali tu Masuk sekali ke Masuk dua kali Kalau nombor sama Masuk dua dia kali Dia, dia, dia berbeza dia. Ha, Dua kali Dia kira asing-asing ha, Dia macam mana kita nak tahu Betul ke tak kita masukkan data tu Kena tengok lah ha, Last kali tu dia bagi tahu Kita punya sampel tu sepatut ada sepuluh kan ha, Kita ada sepuluh data kat dalam tu Kalau yang kalkulator silver dengan putih Dia ada nombor kat tepi tu kan Satu, ha, dua, tiga, empat, lima, enam Sampailah yang ke sepuluh kalau yang kelabu tu ha, Bila kita tekan M plus yang terakhir Dia keluar N sama dengan 10 ha, Maksudnya betul lah Jadi kena ada 10 kali Kena masukkan data es ba 0.8 betul tak sikit sangat tu data kita ah, kan 150 lebih ni okey okey tak logik tak logik 0.8 okey 154.8 logik es dia dapat apa bodoh <tuk?"> 3.011 <tuk."> 3.011 ah, kalau 0110 kira 011 jelah sebab sikit okay, sangat Sembilan kat belakang sekali. Ha, uh, dia dia 3.011109. Satu ah, dia tiga kosong satu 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 lah kalau macam tu. Okay so kita dah dapat dah nilai kedua-dua ni. So dia kata sekarang okay, uh, ni baru nak, nak cerita pasal confidence interval. Okay by assuming the population variance for both treatment are equal. Ah, uh, ni assumption yang sangat penting. So dia kata population variance for both treatment are equal. So maknanya So sigma daripada treatment 1 adalah sama dengan sigma square daripada treatment yang kedua. Tu maksud dia. So dia kata construct a one sided confidence interval. Kalau sebelum ni kita construct two sided kan. Sekarang dia kata one sided lower bound of a 95% 97% confidence interval on apa? Apa yang kita nak tengok sekarang mean ke uh, population ke standard deviation ke? Dia kata difference in population mean for treatment 2 and treatment 1. Okay, kalau tadi dia pakai term mean difference tau. Sekarang dia kata difference in mean. Okay. Beza dia adalah independent dengan dependent ni. Kalau untuk case independent, so dia pakai term difference in means dalam soalan. Okay, kalau dependent, dia terbalik. Dia akan kata mean difference. Okay, beza uh, mean kepada difference ni, uh, beza antara mean. Okay, so keyword dia kat sini kita tahulah ni adalah Case untuk bila kita ada Dua population and ni Adalah case yang independent uh, So kita ada dua treatment Kita ambil data daripada kedua-dua treatment And uh, sample kita tak Berkait antara satu sama lain. Kalau tadi Contoh dia K tu uh, dia daripada kereta yang sama kita ambil data dua kali Yang ni tak. Sebab dia tak ada kaitan antara Data daripada treatment satu dengan data daripada Treatment dua. So untuk case ni Dia adalah mu Uh, satu tolak mu dua. Okay tapi kita tak boleh assume dia mu satu tolak mu dua dulu. Kita kena baca dulu soalan dia. So dia kata difference in population mean for treatment dua tolak treatment satu. So macam mana kita nak tahu satu tolak dua ke dua tolak satu ni keyword dia. Uh, dekat sini soalan ni dia bagi tahu siap-siap for treatment two and treatment one. So kena mu dua yang tolak dengan mu satu. Tapi kalau dia kata treatment satu and treatment dua, uh, yang ni terbalik. Yang ni kita akan ambil mu satu tolak mu2. So depend dia bagi tahu yang mana satu yang mana dulu. Okay, so ini adalah difference uh, between population uh, mean. Okay, satu benda pasal difference in between population mean ni, formula dia sangat banyak. Formula dia ada lima. Okay, dekat mana kita punya formula? Ha, dekat atas ni. Ha, ni kita refer kepada part ni. So confidence interval for mu1 tolak mu2. Okay, apa beza antara kelima-lima formula ni? Okay, formula yang pertama sama juga idea dia macam tadi kita pakai nilai pakai formula ni kalau dia bagi apa dia variance untuk population yang pertama apa dia variance untuk population yang kedua tapi dalam case kita ni dia tak cerita langsung pasal variance automatically kita takkan pakai yang pertama sebab kita tak ada info tu so kita tak nak pakai okey pastu okey dua formula yang kat bawah ni bila kita nak pakai dia so bila kita ada unequal variances Uh, so ni variance 1 nilai dia tak sama dengan variance 2. Kita tak tahu nilai sebenar dia. Tapi dalam soalan tu dia akan bagi tahu. Uh, by assuming yang mana satu. Okay yang ni adalah case unequal variances. Bila mana uh, variance kita value dia tak sama. So kita akan pakai sama ada formula yang kedua ataupun formula yang ketiga. And rule dia still sama. Kita akan pakai formula yang kedua kalau sampel size kita besar. And lebih besar atau sama dengan 30. Kita akan pakai yang bawah kalau sampel size kita kecil. And lebih kecil daripada 30. Okay. And lagi dua formula. Yang keempat dan yang kelima. So bila kita nak pakai formula ni. Bila assumption kita adalah equal variances. So sigma 1 square adalah sama dengan sigma 2 square ataupun dalam soalan dia kata equal variances. So equal variances. So kalau tuan puan perasan, ha, ni memang ada term ni dia pakai dalam soalan. So dia kata kat sini. So assuming the population variance for both treatment are equal. Ha, dia dah bagi tahu lah kita uh, dengan menganggap So population variance tu adalah sama, Aa, kita kena decide nak pakai formula mana satu. Okay sebab dia adalah equal variances, Aa, sama ada kita akan pakai formula yang keempat ataupun kelima. Idea dia still sama, so kita akan pakai formula yang keempat kalau sample size kita besar, lebih besar atau sama dengan 30, Aa, kita akan pakai yang kelima kalau sample size kita adalah kecil. Sebab bila besar kena pakai Z distribution, kalau kecil kita kena pakai T distribution. So untuk case ni nak pakai yang keempat ke kelima, berapa sample size kita? N sama dengan berapa? N10. N10. Okey, untuk dua-dua treatment pun, okey, untuk treatment yang pertama pun, uh, dia sama dengan 10. So untuk treatment yang kedua pun sebilangan N adalah sama dengan 10. Ha, uh, so kalau kita kira tu so dia adalah sample size kita adalah kecil sebab 10 sahaja. Okay so kita pun pakai formula yang kelima. Tak saya nak copy formula. Okay, berdasarkan formula ni nilai apa lagi yang kita kena ada? Okay, so kita uh, dah cari dah X bar 1 dengan X bar 2. Kita dah ada dah daripada kat atas ni. Uh, so, kita nak nilai apa lagi? Uh, N1 dengan N2 pun kita dah tahu. So, treatment nombor 1 sampel dia 10. Treatment nombor 2 pun treatment, uh, treatment dia 10. Okay, kemudian kita nak cari T alpha per 2. Okay, tetapi untuk kes ni, kita tak payah bagi alpha dengan 2. Kenapa? Sebab soalan ni dia nak one-sided lower bound. Dia tak nak uh, upper bound, dia nak lower bound sahaja. Okay, untuk case one-sided, saya tulis kat, piece, kat sini. Okay, untuk case one-sided, kita ada dua jenis. Okay, dia satu adalah lower bound. Okay, lower bound ni maknanya, okay, kalau kita ada two-sided, kita ada dua kan, A dengan B. Ha, A ni kita panggil dia sebagai lower bound. B ni kita panggil dia sebagai upper bound. So ni upper bound. So bila soalan tu kata dia nak one side lower bound saja, maknanya kita kena kira A saja. So B tak payah. Kita akan assume nilai B adalah infinity. Ah ha, tapi kena, kena sesuaikan dengan soalan tu juga lah maksimum dia berapa. Ataupun kalau soalan tu dia kata dia nak upper bound, Uh, maknanya kita kena kira apa bound sahaja so apa bound kita adalah B kena kira B saja uh, automatically kita assume, kena assume yang belakang adalah negatif infinity uh, tetapi macam saya cakap tadi kena tengok kesesuaian soalan Katalah soalan tu kata kena cari one sided upper bound tapi dia cerita pasal tinggi uh, of height logik tak kalau kita ada tinggi nilai dia negatif infinity tak logik kan So, kalau untuk tinggi, so nilai minimum of height adalah sama dengan kosong. Ha, sebab tu kalau kita cerita pasal height ni, okay, automatically kalau kita nak upper bound, dia tak boleh jadi negative infinity, dia kena jadi daripada kosong sampai B. Kita kena sesuaikan dengan kita punya data. Okay, contohnya macam dalam soalan quiz tu, saya suruh cari one-sided juga, tapi saya tak ingat lower bound ke upper bound. Okay, saya cerita dalam tu uh, data kita adalah pasal masa. Masa dia tak boleh jadi negatif. Masa paling minimum adalah kosong. Uh, so maknanya instead of uh, negative infinity, so kita kena letak, letak nilai kosong sebagai kita punya lower bound. Hmm. Okay, so untuk kes ni, uh, sama jugalah idea dia. Okay, sebab dia adalah one, apa uh, kita panggil apa, one-sided. So kita akan pakai alpha saja. Kita tak pakai alpha per dua, kita akan pakai alpha saja. So untuk kes ni kita nak cari apa dia T alpha. So dekat sini dia kata 97% confidence interval. So nilai alpha kita adalah bersamaan 0.03. Tak payah bagi dengan dua. Kemudian uh, kalau tengok kat sini formula dia T alpha new. Okay new untuk new ni untuk case yang berbeza formula new adalah berbeza. Ha, kalau tengok formula dekat sini dalam buku ni, apa dia nilai ni untuk kes ni? Ha, dia tulis kat bawah formula tu. So, kes ni new dia adalah N1 tambah N2 tolak 2. Okay, kita dah tahu dah tadi daripada uh, treatment pertama sampel kita 10, treatment yang kedua sampel kita 10 juga, 20 tolak 2. So, nilai dia adalah sama dengan 18. So, kat sini dia adalah sama dengan 18. So, T0.0318 dapat nilai berapa? Okay, T0.0318 dapat 2.0071 Betul ke? Nah, kita check balik okay, T0.03 Tapi sekarang nilai dia adalah 18 18 kat bawah ni ha, Tengok dia bersilang kat mana Ni 0.03 ha, So betul lah nilai dia adalah 2.0071 So kita boleh letak sini 2.0071 Okay, kita dah ada nilai T alpha Okay, tapi uh, Bila pakai formula ni Dia ada satu lagi elemen yang kita perlu cari So dekat sini dia adalah SP Apa dia SP ni? So SP ni dia ada nama dia Nak saya besarkan sikit So nama dia adalah Pooled variance Okay, SP ni kita hanya perlu Uh, bila kita pakai formula yang keempat ataupun kelima sahaja uh, Kalau tengok formula yang ketiga dengan empat Dia tak ada SP Yang kedua dengan tiga uh, Dia tak ada term SP tu kat sini uh, Dia kita hanya kena pakai pool variance tu Kalau kita pakai formula keempat ataupun kelima sahaja And apa dia SP ni? Uh, SP ni dia ada formula dia Sekejap saya padam kat sini kita copy Ha, ni adalah formula untuk SP. Formula dia simple saja, Kena ganti nilai N dengan S sahaja. Ha, tapi kena ha, ganti betul-betul lah. Kena be very careful. Okay, sebelum tu saya kira dulu SP siap-siap kat tepi ni. Okay, apa dia nilai SP? So kita pun gantilah. So SP adalah sama dengan N1. Kita tahu N1 10. So dia akan jadi 10-1 darab S1 square. Kita dah kira siap-siap dah. S dekat atas ni So dia adalah darab 3.0111 square So tambah 10 tolak 1 Darab dengan 2.6162 square So bahagi dengan 10 Tambah 10 tolak dengan 2 ha, Semua ni kita square rootkan dia so Boleh tak siapa-siapa tolong kira Siapa so dia nilai SP Selalu orang yang jawab ni Orang yang sama je Orang lain tak ada kalkulator ke macam mana? Kalau nak suruh cepat kira kalkulator, altak siap-siap kat sini 9. 10-1 bersama dengan 9. 8, 8, 8, 9, Berapa 5 2 Dua poin? Dua poin lapan dua. Dua poin lapan dua. Kosong Okay. Okay, so dapat hmm. 2.8206. Dia kadang-kadang bila kita tekan teka calculator benda banyak-banyak ni, dia akan uh, belakang tu lain. Ada orang dapat 5, ada orang dapat 6, ah uh, depend. Sebab kalau ada orang ditekan sekaligus, uh, mungkin dia dapat nilai belakang tu sekali tu lain. Ataupun kalau orang tu ditekan separuh-separuh, -separuh, -separuh uh, nilai dia tu berbeza sikit. Uh, tapi jangan risau, benda tu tak ada masalah sebab nanti bila saya tanda, saya akan calculate balik okay, berdasarkan nilai yang tuan-tuan uh, bagi. Uh, so kalau berbeza belakang ni 5 dengan 6, uh, tak ada masalah. Tu okay. jangan risau. Uh, ha, tapi dia tak boleh beza besar sangat lah. Tak boleh kalau 2.8 jadi 2.9. Uh, ha, tu dah besar. Tapi kalau 2 titik perpuluhan belakang tu tak ada masalah. Okay so kita dah dapat nilai SP automatically kita boleh ganti masuk dalam formula. So kita ganti masuk dalam formula. So X1. So nilai dia adalah 1. Kita nak X2 dulu kan untuk kes kita ni Kita nak mu2 ha, ni, ni jangan keliru ha, Sebab kita nak mu2 tolak mu1 Soalan tu dia kata treatment 1 and treatment 2 So 2 dulu baru 1. Okay, so kita pun ambil uh, treatment uh, mu2 dulu. 152.8 tolak 154.8. Okay, and then plus minus. Okay, uh, T kita nilai dia 2.0071. SP pula nilai dia 2.8206. Uh, ni memang panjang. So, darab dengan ada satu lagi square root pula kat bawah ni. Uh, square root dia adalah 1 per 10 untuk kes ni. Uh, tambah dengan satu per sepuluh. Uh, tu baru tutup kurungan. Ni panjang lah yang ni kena kira separuh-separuh kot. Kalau tak nanti nilai dia salah. Oh tapi kes ni sepatutnya tambah saja ke tolak saja? Ni saya letak dua-dua ni tapi kes ni sepatutnya satu je. Sepatutnya saya tambah ke saya tolak? Lower, Dekat lower, sini. tolak. Ha, lower dia kena tolak. Lower maknanya nilai dia kecil dia kat belakang so maknanya kita kena tolak saja. Dia satu operasi je tolak. Ha, ni tolak kat sini. And upper bound pula ha, bila upper bound dia automatically kita akan letak infinity lah. sebab kita tak tahu population dia mean dia tu boleh beza sampai mana boleh jadi nilai dia sangat besar beza dia sampai boleh capai infinity Kalau saya, saya tekan calculator, saya akan buat yang belakang minus dulu. Kemudian saya akan ambil yang depan tu, tolak answer. Ha, tu dia lagi senang lah kita, kita punya calculation. Tapi bila buat square root 1 per 10 tu, dalam kurung, uh, square root tu kena kurungan 1 per 10 tambah kurungan lagi 1 per 10. Ataupun buatlah dulu square root tu, baru darab dengan nombor lain tu. Sebab takut nanti silap. Sayang je kalau formula dah betul tapi salah, salah apa, salah tukar calculator ha, tu memang sayang lah. Sebab jawapan lower bound dengan upper bound tu akan dapat dua markah. Ada siapa-siapa nak -siapa dapat nilai? Lama sangat tekan kereta ni. Negatif apa? Negatif 4. Negatif, negatif 4.5318. Uh, negatif 4.5318 uh, Bila apa bound kita adalah Infinity lah uh, Melainkan dia ada restriction uh, Ni untuk kes ni kita tak ada limitation Ha, so kita tulis dia adalah negatif 4.5318 infinity. Ha, tu adalah kita punya confidence interval. Okay kat sini ada unit tak? Dia ada tak bagi unit untuk length ni panjang ni? Ada kan? Dia kata kat sini so the length in inch. Ha, maknanya kena tulis lah kat sebelah confidence interval yang ni unit dia adalah bersamaan dengan inch. Ha, dalam unit inch. Okay, dah kira confidence interval, soalan yang seterusnya berat, dia kata, so what is the effect on the width of the confidence interval? Apa efek dia ke atas uh, luas confidence interval? So, bila sample size kita bertambah. Okay, untuk kira error, sebenarnya dia ada dua cara. Okay, uh, to calculate error. Okay, cara yang pertama, macam formula yang saya bagi tadi. Uh, so, error adalah sama dengan uh, width bahagi dengan dua. Itu nah, cara yang pertama. Okay, cara yang kedua dia, ha, ni dalam kuis sebenarnya saya aspek pakai cara ni je. Bila kita ada, contohnya kalau kita pakai formula ni kan, kan kita ada X, dekat depan dia X1, X bar 1 tolak X bar 2 kan. Okay, belakang plus minus tu sebenarnya apa yang kita kalkulik kat belakang, kat belakang saya refer to this whole thing lah. Ha, ni, semua benda kat belakang ni selepas tambah tolak tu, tu sebenarnya adalah kita punya ni nilai error. Sama juga kalau saya balik kepada soalan yang kita tengok tadi. Uh, soalan uh, dia yang disuruh kira error ni. Okay, katakanlah saya ambil yang belakang ni saja, Saya ambil yang ni je. Saya kira sama juga saya akan dapat nilai 3.4339. sembilan. Uh, dia ada dua cara macam nak kira error. So basically untuk case ni. So error kita adalah yang kat belakang ni. Uh, dia. Uh, so error adalah bersamaan. Uh, T alpha new sp okay, square root 1 per n1 tambah 1 per n2. Ha, ni adalah kita punya formula yang kat belakang tu nak kira error. Okay, saya dah explain minggu lepas. Dia ada dua, dalam matematik ni dia ada dua jenis relationship. Ha, saya call balik. Okay, katakanlah saya ada uh, relationship X adalah sama dengan A bahagi B. X dengan A, hubungan dia adalah berkadar langsung. Kita panggil dia dalam bahasa Melayu. Ataupun dia adalah uh, apa lah bahasa Inggeris lah Proportionate Bukan inversely Dia adalah Kenapa dia tak ingat bahasa Inggeris ni Okay maknanya right. uh, right. uh, Directly Directly right. Proportional right. Betul uh, Dia berkadang langsung Maknanya bila Nilai A bertambah So nilai X pun akan bertambah Okay X dengan B ni pula Sebab B ni duduk kat bawah Pecahan tu apa yang berlaku adalah dia inversely proportional, dia terbalik, opposite. So bila nilai B bertambah, nilai X pula akan berkurang. So kalau kita tengok relationship kat sini, so antara error dengan kita punya sample size tu, aa, sample size kita dekat bawah pecahan tu. So apa yang berlaku adalah, so bila nilai sample size kita N1, N2 bertambah, So nilai error kita akan berkurang sebab dia inversely proportional. And error ni, so dia berkait rapat dengan width. So error adalah sama dengan uh, width bahagi dengan 2. So makna kalau nilai error berkurang, so width pun dia akan berkurang. Sebab tu dia kata kat sini, so what is the effect on width when sample size in increase? So kita pun kata, so when uh, sample size increase, the width will also a uh, will decrease. Ah uh, tu adalah hubungan dia. So macam mana kita nak jawab kalau dalam test nanti ah uh, tuan tulis je uh, formula tu yang relate kepada dua-dua tu ah uh, pastu bagi tahulah. Okey apa bila sample size increase apa jadi dengan width and so on ah uh, yang tu pun saya terima. So asalkan nampak kaitan antara error dengan uh, apa yang kita nak measure tu Katalah S ke n ke alpha ke Uh, dalam kuis pun saya ada tanya soalan yang lebih kurang sama uh, Cara nak jawab dia pun adalah lebih kurang sama uh, So yang akan saya tanya dalam kuis tu adalah Kaitan antara error dengan uh, alpha So cat, tapi konsep dia still adalah sama Okay tu untuk soalan yang uh, difference in mean uh, so Ni sebenarnya kita dah cover dua topik lah Bila kita discuss dua soalan ni Sebab hari ni memang saya plan nak cover semua Tapi tak banyak dah sebenarnya topik dia Uh, dia confidence interval ni sebenarnya bila kita faham satu konsep, yang lain pun kita akan pakai balik saja konsep tu. Okay, ni uh, soalan last. Uh, lepas soalan ni kita rehat kejap. Uh, ni soalan nombor empat. Okay, soalan empat, nombor empat ni dia kata a survey was conducted. So, kita conduct survey to get the public opinion on increasing the highway speed to 120km per hour. Okay, sekarang highway speed berapa? 110 saya pun tak ingat, uh, tapi sekarang kita nak recite, nak tambahkan highway speed jadi 120, so siapa yang kita Survey, uh, kita random Survey of 500 adult resident In Pekan, so kita uh, sample Juga 500 orang Pekan Okay, uh, daripada 500 orang Yang kita survey tu uh, 115 orang bersetuju Agree to increase the highway Speed limit, so Kalau saya tulis kat sini, information tu So ada orang Pekan Okay, ada berapa orang? Ada 500. So, daripada 500 tu, so 115 orang agree. 115 orang setuju. Dia kata, okay, kita should increase the speed limit. Okay, while another sample of 500, 400 adult residents in Gambang, oh, dia ada lagi satu sample. Sample kita ni daripada orang di Gambang. Ada berapa ratus kita punya sample? Ada 400. Okay, daripada sample ni, dia kata, 80% of the residents disagree. Ha, soalan ni dia lain tau. Ha, ni kena berhati-hati kalau soalan macam ni. Ha, yang kat atas tu dia bagi tahu berapa orang yang agree. Ha, dekat bawah ni pula dia bagi tahu berapa orang yang disagree. Dia kata ha, berapa, daripada 400 orang ni 80% disagree. Dia tak setuju yang kita kena increase speed limit. Okay to increase the highway speed limit. Okay, soalan ni ditanya, okey, satu find a one-sided lower bound. Ha, sama juga macam tadi, dia nak one-sided lower bound saja, maknanya kena kira lower bound, upper bound tak payah kira for the 90% confidence interval on the true proportion. Sekarang soalan ni dia dah tercerita pasal mean, tak ada dah mean difference, difference in mean, tapi dia kata 90% confidence interval on the true proportion. Apa dia proportion? Kalau soalan ni dia pakai term proportion ataupun dia pakai term percentage ni refer kepada ha, sebab proportion adalah 5. Dia adalah kadar of pekan resident who agree dia nak tahu siapa yang setuju nak naikkan highway speed limit. Nah tapi ni dia tak cerita pasal orang gambang tau. Dia bagi dua data pekan dengan gambang tapi yang ni dia tak dia tak kisah pun pasal uh, sampel dekat gambang. Dia nak tengok sampel orang pekan saja berapa uh, berapa percentage ataupun proportion yang setuju. Okey tapi sebelum tu saya nak cerita dulu pasal uh, proportion. So proportion ni dia adalah probability. Okey proportion dia sama juga dengan probability. Okey bila kita cerita pasal probability ni, probability tu adalah kebarangkalian. Okey contohnya, bila saya tengok kat luar ni saya rasa kebarangkalian untuk hujan dia adalah a uh, 40% sebab nampak matahari macam terik ni. Ah uh, so saya ada 40% chance yang uh, kat luar tu dia akan hujan okay. so kalau berdasarkan dia adalah chance uh, uh, berapa nilai minimum apa nilai minimum yang possible untuk proportion kalau kita cerita pasal probability untuk hujan apa nilai probability yang paling minimum yang paling kecil possible berapa persen ada tak tahu apa boleh bagi tahu saya betul, betul, betul dia macam ni, dia dia probability ni dia adalah kebarangkalian kan. Dia percentage. Uh, dia adalah chance. Berapa uh, kebarangkalian yang kat luar tu akan hujan contohnya. Okey. bila kita cerita pasal probability, apa nilai yang paling kecil untuk probability? Satu lah, satu persen lah. Satu uh, persen tu sebenarnya paling besar tau. Kalau saya kata, okey berapa possibility chance untuk hujan? Seratus persen. Seratus persen tu sebenarnya Uh, dia adalah bersamaan dengan satu Seratus per seratus Dia adalah satu Itu adalah maksimum uh, Tapi minimum kita berapa? Kosong Kosong uh, Kosong Berapa possibility untuk untuk hujan? Kosong persen Maknanya tak ada possibility Tak possible langsung nak hujan hari ni uh, Dia adalah kosong persen Okay Probability Dengan proportion ni Dia benda yang sama Cuma probability ni Kita, uh, kita Dia ada dua cara Kita boleh uh, Macam mana kita boleh expresskan dia Dalam bentuk percentage kita boleh expresskan dia dalam bentuk perpuluhan. Ha, sama jugalah ha, untuk kes ni. Tapi proportion ni kita selalunya express dia dalam bentuk perpuluhan. Ha, kita pakai kosong persen, kosong. So, 100% adalah bersama dengan satu. Sebab tu kalau ada proportion, kalau kita cerita pasal confidence interval of proportion, so nilai paling kecil yang possible adalah kosong. Nilai paling besar adalah satu. Kita tak boleh ada proportion 1.5. Tak boleh. Sebabnya paling besar probability adalah 100%. Kita tak ada. Okay, berapa possibility hari ni nak hujan? 120%. Ah, tak ada. Dia memang 100 saja limit. Ah, kalau 100 tu maknanya memang confirm lah hujan. Kalau kosong tu maknanya memang tak akan hujan lah maknanya. Okay, so proportion kena ingat lower limit dia adalah kosong paling kecil. Apa limit dia adalah satu. Dia tak boleh jadi nilai negatif. Tak boleh jadi nilai lebih daripada satu. Saya tulis kat sini. Cannot be negative cannot exceed one. Tak boleh lebih daripada satu. Okay. So kita kan dah nak deal dengan soalan satu ni. Dia kata one sided lower bound. Bila one sided lower bound maknanya kita kena kira A saja. So apa dia nilai yang atas sekali? Ha, yang ni kita tak boleh pakai infinity lah. Ha, sebab tak boleh pakai infinity sebab kita bercakap pasal proportion. So paling besar proportion adalah bersamaan dengan satu. Sebab tu kita kena pakai A dengan satu. Okay so kita pun nak carilah nilai A. So, before kita nak cari nilai A, eh, first kali kita kena cari nilai P. So, apa dia P? So, P ni adalah proportion of pekan resident who agree to increase the highway speed limit. Berapa percentage orang yang setuju nak naikkan speed limit. Okay, kalau daripada figure yang kita ada ni, okay, 115 orang pekan setuju. Okay, 115 daripada berapa? 115 daripada 500 orang. Berapa 115 bagi 500? 23%. 0.23 lah. Haa 0.23. Haa sebab dia bila kita buat calculation ha, kita tak boleh dia dalam bentuk percentage. Kalau soalan bagi percentage kita kena tukar dia dalam bentuk perpuluhan. Baru kita boleh pakai formula. Ha, dia memang cara dia macam tu. Tak boleh tinggal 23. Dia kena 0.23. Dia 23 per 100%. Okay bila kita hadapi ni kita pun risaak lah nak pakai formula yang mana. Ah ha, ni adalah benda paling tricky nak pakai formula mana. Okay ni kita cerita pasal satu pi sahaja. Ha, sebab tu kita kena ambil yang atas ni. So dia adalah confidence interval for pi. Sebab kita ada satu population je. Population pekan saja gampang kita tak include pun lagi. Kita nak tengok orang pekan sahaja. Okay, saya pun copy formula ni. Ni adalah formula yang kita akan pakai. So nilai P tu kita dah tahu dah. Nilai dia 0.23. Habis kat sini. Okay. P dah tahu. So apa lagi nilai yang kena-kena kena ada kat sini? Okay. Kita kena cari Z alpha tapi untuk case ni sebab kita nak one sided soalan ni dia nak one sided saja kita kira, -kira satu saja sebab tu kita tak payah bahagi dengan dua sekarang kita nak z alpha and kita nak tambah ke tolak kita akan ambil satu saja kita nak one sided lower bound so kita akan ambil yang ni yang ni akan jadi satu so kita akan ambil yang belakang saja p tolak z alpha okey sekarang nak cari alpha. So sini adalah 90% confidence interval. So nilai alpha adalah 0.1. So 1 tolak 0.9, 0.1. So apa nilai Z 0.1? Siapa yang ada statistical table tu? Uh, ni tengok Z distribution pula. Jangan tengok T distribution. Tengok dekat Z. Apa dia nilai Z 0.1? Tabel empat adik Pusat tiga puluh enam Haa Pusat tiga puluh enam Cari yang alfa dia tulis kosong satu Tengok nombor kat sebelah dia 1.4611 1.4611 1.2816 okay, 1.2816 Orang lain dapat nilai yang sama? Okay, kalau dapat nilai lain, kita bagi tahu So sekarang ni, uh, Z 0.1 adalah 1.2816 So bila kita dapat nilai ni, automatically Boleh ganti masuk dalam formula So P 0.23 Tolak So 0.23 darab dengan 1 tolak 0.23. So bahagi dengan N. Sekarang sampel kita ada berapa? Ha, untuk orang dekat pekan ada 500. So bahagi dengan 500. Okay square root the whole thing. Okay ni adalah kita punya lower bound. Apa bound kita nilai dia adalah bersamaan dengan 1. Okay apa nilai lower bound? Dia tak boleh jadi nilai negatif. Paling kecil boleh jadi kosong. So kalau dapat nilai negatif tu ha, kena check balik. Betul ke tak? Calculation tu salah dekat mana? Oh ni tertinggal Z kat sini. Z so kat sini ada 1.2816. Ha, kira dulu yang dalam square root tu. Kemudian darab dengan 1.2816. Lepas tu ambil 0.23 02. tolak answer. Okay, jawapan dia buat apa? Lama sangat ni. Tekan glitter. Oh, ya. 2, 1 Orang lain dapat jawapan sama tak? Tak dengar, siapa-siapa tadi? Tak jelas Orang lain dapat 0.2412 juga? Uh, sorry, 0.205 Ya, yeah, 0.2 0.205 88, 20588. 2.059 lah Tak okay. 2059. 2.059 Okay, 0.2059, 1 Betul, 0.2059 orang lain? Yes. Okay, oh, so, orang kata diam tanda setuju Uh, so saya assume betul uh, Sama lah tu orang lain pun dapat yang lain Sama juga okay, So lower bound adalah 0.2059 So apa bound kita tadi adalah maximum nilai Untuk proportion so dia adalah nilai Satu so ingat so kalau kita ada Soalan tu dicerita pasal proportion Satu population sahaja uh, Dia nilai paling besar dia adalah uh, Satu nilai paling kecil dia adalah Kosong okay, Soalan last Sebelum kita last sebelum rehat Okay, dia kata kat sini construct a 90% confidence level on the difference in true proportions sekarang dia kata difference difference ni maknanya beza so beza antara true proportion for both resident in pekan and gambang who agree to increase the speed limit highway dia suruh kira kira beza antara uh, proportion orang dekat gambang dengan proportion orang yang dekat pekan yang setuju nak increase the speed, highway speed limit Okay, so ni adalah uh, kalau kita kira ni case pi 1 tolak pi 2. So kalau kita tengok dalam statistical table ni, yang kat atas ni adalah hypothesis testing untuk satu population saja. Bila kita cerita pasal satu population, ni adalah beza antara dua population. So pi 1 tolak pi 2. Ha, tapi again the good news is that untuk P ni dia ada satu formula je. So kita tak payah pilih-pilih. Ha, memang confirm kita pakai formula tu. So untuk case ni memang confirm lah pakai formula ni. Uh, tapi uh, kita kena cari proportion untuk gambang. Tadi pekan dah cari dah. So dapat 0.23. Sekarang kena cari proportion untuk gambang. Okay saya letak kat bawah sikit. Okay saya tulis uh, PP untuk proportion kat pekan. Kita pakai PP. So nilai dia adalah 0.23. Uh, ni adalah sebanyak 23% orang dekat pekan setuju untuk naikkan uh, highway limit. Okay, proportion dekat gambang pula, so kalau daripada yang kita tengok tadi statement yang dia bagi, dia kata 80% orang yang tak setuju. Maknanya berapa persen orang yang setuju? So berapa persen yang setuju? 20%. Kalau 80% betul. Kalau 20% uh, yang disagree maknanya, okay 20% kita tukar dia dalam bentuk perpuluhan, so dia adalah 0.02%. Sebab dia dah bagi siap-siap dah berapa persen orang yang setuju 20% So, so kalau 80% disagree So 20% orang agree And uh, 20% adalah bersamaan dengan 0.2 Ha, so maknanya tadi sebab tadi yang pekan dia bagi nombor berapa orang yang setuju, berapa orang daripada keseluruhan. Ha, ni dia memang dah bagi persentis siap-siap dah berapa yang setuju, berapa yang tak setuju. So tak payah kira. So ambil sahaja so, sebanyak 20% yang setuju. 0.02. Okay kemudian kita kena decide pekan tolak gambang ke gambang tolak pekan. Ha, macam biasa kita kena tengok soalan dia kata both president in pekan and gambang. So maknanya berdasarkan ni kita kena ambil pekan tolak gambang. Okay, yang ni kena naik sikit takut tak muat. Okay selain daripada P1 dengan P2 so nilai apa lagi yang kita nak Z. Okay, untuk case ni dia two sided dia tak ada mention perkataan one sided mana automatically dia nak two sided so kita kena bahagi alpha dengan 2 so alpha sekarang dia 90% uh, so z 0.1 bahagi 2 adalah bersamaan dengan z 0.05 so kalau dalam table berapa nilai z 0.05 tak silap saya 1.6449 kan uh, ni nilai yang sangat common Boleh siapa-siapa tolong cek betul ke tak 1.6449? Betul, 1.6449 Okey, sekarang so nilai Z005 adalah 1.6449 Sebab nilai ni memang selalu sangat jumpa Okey, so bila uh, kita saya dapat semua nilai? Hmm? Ni, Yang Z tu nilai alfa lah, alpha lah uh, Nilai tak, alpha dia, kan? macam mana? Uh, kenapa kenapa bahagi dua? Tak tak, uh, kita nak pastikan yang ni, Z 0.1 bahagi 2 tu Yang dapat Aha. Z 0.05 tu Column uh, dia Z alpha kan? Column hmm. dia, dia alpha dia... Macam ni dia alpha dalam formula kita dengan alpha dalam buku benda yang berbeza uh, Sekarang kita nak tengok yang kat bawah ni 0.05 So bila kita tengok buku uh, Sekejap eh Uh, kita kena tengok dia dekat 0.05. Dia macam ni. Z 0.05. Dalam table kita kena cari ni. Yang dalam buku ni. So kalau 0.05 dekat mana? Dekat bawah ni. Ah ha, ni nilai dia. 0.05 sebelah dia 1.649. Haa dia kita apa yang kita dah kira siap-siap. Kalau kena bahagi dua, bahagi dua siap-siap. Nilai tu yang kita akan cari dalam table. Sebab dia alpha dalam table. Uh, alpha yang dia define dalam table ni dengan alpha dalam soalan kita dia dua benda yang berbeza. Uh, dia bukan benda sama. Okay. Uh, so kita pun ganti masuk dalam formula. So P1 uh, ni uh, careful pekan tolak gambang. So dia adalah kosong dua tiga tolak kosong dua. So tambah tolak. Uh, so Z satu poin enam empat empat sembilan. Dia panjang sangat dia punya formula. So 0.23 darab 1 tolak 0.23 So bila berapa orang dekat pekan tadi? So dekat pekan uh, sample sampel kita ada 500 So bagi 500 Okay tambah 0.2 darab dengan 1 tolak 0.2 Kalau nak senang tulis siap-siap 0.8 uh, Ni uh, dekat gambar kita ada 400 sampel uh, Tak square root semua ni Kira uh, dulu yang dalam square root Baru kira lain takut nanti confuse Cuba kira berapa dapat nilai lower bound dengan upper bound Okay dia kalau sebelum ni kalau bila kita ada satu population kita kena ada nilai positif kan. Yang ni kalau beza dia boleh jadi nilai negatif. Kejap lagi saya cerita kenapa untuk beza boleh jadi nilai negatif. Negatif Saya dengar lima dua je kat belakang Kosong 52 kosong satu Lima dua betul Okay kat depan uh, Betul kosong poin kosong tujuh lima dua Okay ha, uh, ni adalah kita punya lower dengan upper bound Macam saya cakap tadi Okay, kalau kita ada satu proportion Saja ada pi je uh, Nombor paling kecil adalah kosong Nombor paling besar adalah satu Tapi kalau beza antara diorang Pi, uh, pi 1 tolak pi 2 Dia boleh jadi negatif okay, Kenapa Sekejap saya tambah pi je kat sini Okay uh, Untuk case pi Bukan kat sini Nak tambah kat sini Bawah ni Okay bila kita ada proportion So nilai minimum dia adalah sama dengan uh, kosong. Nilai maksimum dia adalah sama dengan satu. Okay tapi katakanlah kita nak cari beza. So pi 1 tolak pi 2. Okay apa nilai difference yang boleh jadi paling besar? Okay difference yang boleh jadi paling besar adalah bila yang ni adalah nombor yang paling besar. Tolak nombor yang paling kecil. Apa dia nilai paling besar? Satu. Tolak nilai paling kecil? Kosong. So... Uh, dia punya minimum nilai adalah 1. Uh, eh, silap. Uh, so, kosong pun ni bukan nilai minimum. Uh, ni nilai maksimum dia. Sorry, sorry, sorry. Saya explain lagi sekali. So, kalau kita ada difference, so pi 1 tolak pi 2, okay, apa boleh jadi kombinasi yang paling besar adalah bila nombor yang paling besar tolak nombor yang paling kecil. So, dia akan jadi 1 tolak kosong. So maximum dia adalah sama dengan 1. So minimum dia pula adalah bila nombor yang paling kecil, nombor paling kecil kosong lah, tolak nombor yang paling besar 1, so dia akan jadi negatif 1. So bila case pi, okay, yang paling kecil paling besar adalah kosong dengan 1, tapi bila case difference, dia paling kecil adalah negatif 1, so paling besar adalah 1. Sebab bila maximum kita ambil nombor paling kecil, tolak nombor paling besar dapat 1, Minimum pula, nombor yang paling kecil tolak paling besar, uh, so dia akan dapat nilai negatif 1. Sebab tu dia boleh jadi nilai yang negatif, tapi dia tak boleh jadi nombor yang lebih kecil daripada negatif 1. Uh, ni adalah kes untuk difference, beza antara dua proportion. Okay, uh, so sebelum kita rehat kejap, ada apa-apa soalan uh, berkaitan dengan yang ni? Atau apa-apa yang kita dah discuss sebelum ni? Okay, kalau tak ada soalan, uh, kita stop dulu sekarang. Kita sambung dalam 10 minit lagi. So, 4.10 kita sambung. Uh, lepas ni kita ada dua je kena discuss. Uh, lepas tu kita stop. Okay? Uh, so, saya uh, kita stop sampai 4.10.